list dengan umur Kitab Al Fatihah Amin Amin Ya Rabbal alamin kita juga uh, dikejutkan dengan uh, Berita, berita uh, agak sedih pada ini malam, malam ini, ini uh, iaitu, iaitu berita, berita tentang, tentang kematian, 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 kematian. Uh, Allah Ya Rahman almarhumah yaitu ibu kepada uh, Afadil Ustaz uh, Salihuddin Nasir yang di Petua Pas Kawasan Gombak. Jadi uh, marilah sama-sama kita mengambil peluang ini untuk kita, kita, bambang bambang untuk kita menghadiahkan Al-Fatihah khususnya, khususnya kepada uh, ibu kepada yang di Petua Pas Kawasan Gombak Ustaz Salihuddin Nasir. Al-Fatihah. A'udzubillahi al minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. <سؤال> الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين من الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين <سؤال> الحمد لله <سؤال> <سؤال> Agak, agak, agak tak berapa agak, cantik, agak, cantik agak, kalau kosong, kosong depan, depan tu. Kalau, kalau dapat, dapat, dapat dapat penuhkan, penuhkan kosong, kosong yang di depan tu, tu boleh. Mohon, Mohon kerjasama para muslimat. Ah ha, ha, biasa, biasa muslimat ni kita bagi tahu sekali je se dia, dia terus, terus datang ke depan. Alhamdulillah. Ah. Ah dapat penuhkan, penuhkan depan lebih cantik. Ah. Sebab, sebab kita, kita, tahu, kita sekarang tahu sekarang ni memang siang panas, panas, panas malam panas dengan keadaan politik panas. yang panas. Ah, jadi, ah, jadi kalau ke depan ni aircon dia lebih, lebih, kuat lebih kuat lagi. lagi. InsyaAllah allah, Insya allah. Ah, jadi, jadi datang kapal ke depan. depan. Penuhkan, penuhkan aa, di bahagian hadapan, hadapan dahulu. dahulu. Insya-Allah Insya kita akan, akan sebentar lagi kita, kita, akan, kita akan mula. Dengan berita-berita yang kita terima di dalam, dalam uh, SMS, SMS uh, dari ah, di dalam grup, grup whatsapp kita, kita, kita Berbagai-bagai kita, kita Tetapi, tetapi malam, malam ini insyaAllah insya kita, kita, kita bawakan dua Yaitu uh, wakil, wakil uh, Kepada pas pusat, pas pusat kita, kita untuk, untuk menceritakan kisah, kisah yang, sebenarnya, yang sebenarnya Apa yang disebut sebagai Perdana Menteri Interim Kalau Perdana Menteri Interim ni Kalau tanya saya selakunya ialah sementara jadi kita jemput ahli yang lebih layak untuk mengupas isu-isu ini untuk tidak membuang masa saya menjemput al-Fadhil Ustaz Imran selaku Pengerusi Lajnah Tarbiyah Pasca Gombak untuk menyampaikan kata-kata aluan dengan segala hormatnya dipersilakan tafadhal mazkurah بسم الله <سؤال> الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين <سؤال> على أمور الدنيا <سؤال> والدين وأصلي وأسلم على حبيبنا المصطفى محمد بن عبد الله وآله وأصحابه وعلى أما بعد السلام, السلام عليكم ورحمة, ورحمة الله وبركاته Yang saya mulakan, Tuan-Tuan Muslim, tuan juga merangkak balalan Merusi Lajan-Lajan Al-Tafiyah Dan Perairan Pasar-Pasar Gombak Yang kita adukan Tuan-tuan kita lalu -lalukan, lalu -lalukan, Tuan, Tuan Haji Roslan Syahir bin Muhammad Syahir, Muhammad Syahir, Muhammad Syahir Atau lebih-lebih dengan, dengan Roslan ssss, Yang merupakan Setiausaha Badan Hukum Pasar-Pasar Sahabat-sahabat saya Al-Fatih Ustaz Zubir Muhammad Hukum Yang juga merupakan ahli jawatan kuasa Lajnah Undang-Undang dan Hak Asasi Manusia atau Luham PAS Pusat uh, Muslimin dan Muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala tidak lupa kepada semua pimpinan peringkat kawasan cawangan-cawangan uh, yang hadir pada malam ini. Untuk pengetahuan semua uh, program ini dianjurkan secara ad hoc. Kita boleh dikatakan program ni dianjurkan secara last minute. Malam ni sepatutnya kita mengadakan kuliah haraki. Ya dan kita mengambil kesempatan uh, di atas kelapangan dua orang uh, jemputan yang dapat bersama dengan kita malam ini untuk mengepas isu yang sedang hangat dalam masyarakat pada hari ini. Dan kita merasakan bahawa uh, pas kawasan Gombak ya di mana ahli-ahli kita ni dahagakan maklumat daripada kepimpinan maka saya uh, bertanya dalam harian untuk menganjurkan program ini uh, yang saya sifatkan sebagai kerjasama dengan Lajnah Penerangan al Fadhil Ustaz Syarhan ada bersama kita dan kita pun sedia maklum Al Fadhil Ustaz Syarhan uh, baru saja menjalani uh, apa kes mahkamah jadi beliau agak kesibukan maka kita dengan uh, setakat tenaga yang kita ada malam ni kita laksanakan juga program ni walaupun agak uh, last minute. bagaimanapun saya ucapkan terima kasih pada semua yang dapat hadir pada malam ini yang saya kira kehadiran agak baik walaupun dalam, dengan keadaan short notice eh kita dapat kehadiran yang seperti ini insyaallah uh, sebentar lagi nanti akan ramai lagi yang hadir. Saya tidak berhasrat untuk berucap panjang kerana panel kita saya dipahamkan selepas ini pun ada program Ataupun ada mesyuarat yang perlu dihadiri Maka dengan ini saya uh, Mengucapkan uh, Ribuan terima kasih ya, Kerana sudi uh, Tetamu kita hadir pada hari ini untuk berkongsi maklumat Wallahu ta'ala a'lam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih Ucapkan kepada Fadil Ustaz Imran dengan ucapan beliau sebentar tadi. Jadi seterusnya kita telah dimaklumkan oleh Al Fadil Ustaz Imran bahawa penceramah kita ahli panel kita yang pertama iaitu Tuan Haji Roslan Shahir bin Muhammad Shahir sebentar lagi terpaksa meninggalkan majlis ini selepas sahaja ucapan beliau kerana bergegas kepada satu lagi mesyuarat yang agak penting jadi dengan itu program hiar siasi pada malam ini dengan tajuknya iaitu perubahan kerajaan menurut perlembagaan dengan segala hormatnya saya mempersilakan Tuan Haji Roslan Syahir bin Muhammad Syahir untuk menyampaikan uh, ceramah beliau. Dengar daripada uh, panel kita iaitu uh, Al-Fadhil Ustaz Muhammad Zubir Embong dahulu untuk menerangkan tentang uh, perubahan kerajaan menurut perlembagaan. Dengan segala hormatnya dipersilakan.

ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وهدو لا شرك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على هبيبنا المصطفى سيدنا ومولانا محمد وعلى آله أجمعين أما بعد الحمد لله memperkatakan tentang pertukaran kerajaan mengikut perlembagaan dalam sistem kita, kita dikenali sebagai Westminster system. Kita ikut macam uh, England. Tetapi kita ada acuan kita sendiri. dalam uh, membentuk kerajaan menurut perlembagaan adalah melalui proses pilihan raya. Itu satu-satu proses cuma dalam uh, melantik itu apabila sesuatu uh, selepas pilihan raya uh, seseorang akan dilantik daripada ahli parlimen ataupun dewan rakyat seorang ahli dilantik sebagai pada perdana menteri dan lantik itu dengan uh, kuasa persetujuan daripada yang dipertuan agung. Okey, yang pertuan agung yang lantik. Siapa yang dilantik adalah orang yang dipercayai. Ya, okay. di mana yang pertuan agung menurut budi bicaranya percaya seseorang itu adalah orang yang memiliki sokongan majoriti. Sokongan majoriti daripada siapa? Bukan daripada pilihan raya tapi daripada ahli dewan rakyat dan tidak disebut pula daripada parti mana-mana tidak parti majoriti parti minoriti asalkan ahli dewan negara memberi sokongan majoriti yang tuan agung meyakini seseorang itu telah mendapat sokongan majoriti maka dia boleh lantik orang itu sebagai perdana menteri jadi dalam kes Contoh eh Dalam kes contoh Bukan berlaku sekarang ni Contoh tu kita ambil tengah-tengah sebelum jadi Dalam kerajaan PH Sebahagian menyokong uh, Tun Sebahagian lagi tak sokong Maknanya Majoriti mudah yang ada dalam Pembentukan kerajaan itu Telah gagal Collapse Tak ada dah ya? Sepatutnya Menurut uh, perkara 43 Perlembagaan Negara Kurungan 2 Sepatutnya Perdana Menteri Apabila hilang kepercayaan Hendaklah meletakkan jawatan Tetapi dia belum Belum lagi kat situ Iaitu macam mana Ahli Parlimen Ahli Dewan Rakyat Boleh walaupun bukan Daripada parti yang sebelum ini duduk dalam pakatan Memberi sokongan Kepada Tun Perdana Menteri dan apabila sokongan itu mencapai jumlah majoriti mudah maka sebenarnya Perdana Menteri telah memiliki sokongan majoriti semula. Jadi dalam kes yang sepatutnya berlaku ialah Tun tidak perlu meletak jawatan Untuk menukar sebenarnya player kepada kerajaan Maknanya apabila tak tu apabila uh, kita beranggapan apabila sokongan kepada tun bukan lagi daripada pakatan uh, dalam pakatan harapan ya bukanlah bererti tukar kerajaan bukan bererti tukar kerajaan cuma tukar player kerajaan yang sama benar menteri yang sama tidak melalui uh, pilihan raya sebab asasnya ialah seorang perdana menteri daripada satu pilihan raya dilantik menjadi Perdana Menteri kerana sokongan majoriti. Tak kira majoriti daripada mana, sekarang ni majoriti itu bertukar kepada orang lain tapi tetap mendapat majoriti daripada pilihan raya yang sama, maka hakikatnya kita boleh naratifkan, kita boleh katakan kerajaan sudah tidak bertukar. Cuma player dalam kerajaan itu bertukar. Normal saja. Tiap-tiap kali dulu kita ingat masa BN dulu masa PM uh, Perdana Menteri uh, Tun Mahathir masa dia jadi perdana menteri kita ambil kisah dia mananya lain pun sama juga masa dia menteri dia bubar atau dia tukar kabinet macam salin baju boleh je tak ada masalah dia boleh tukar tak ada masalah dan apa yang saya perkatakan tadi adalah menurut perlembagaan. Ada orang kata ini kerajaan pintu belakang. Hakikinya kerajaan pintu belakang adalah kerajaan yang ditubuhkan bukan melalui undang-undang. Ada pun dia kata tak ikut sebab tak demokratik sebab mengkhianati mandat rakyat. Okey, demokrasi Bukan satu bentuk demokrasi sahaja ada dalam dunia ni Amerika ada cara demokrasi dia Britain demokrasi dia lain Dia lebih kurang macam kita Dia ada raja berperlembagaan Macam kita juga Jadi bentuk dia berbeza Maka kita demokrasi berperlembagaan Setakat demokrasi itu mengikut undang-undang Maka dia adalah demokrasi Cara kita Bukan cara Amerika Kalau nak ikut cara Amerika Kita kena buat pilihan raya presiden Bukan macam kita buat pilihan raya Ikut ni tak Kita buat pilihan raya presiden Macam juga Indonesia Tapi kita ada bentuk uh, Demokrasi kita Jadi demokrasi kita Membenarkan pertukaran kerajaan Dengan cara yang saya sebutkan tadi Iaitu Perdana menteri boleh mendapat kuasa daripada New Alliance daripada satu pakatan baru yang memberikan kuasa majoriti kepada dia dan dia adalah mengikut peraturan mengikut undang-undang dia adalah berpelembagaan dia adalah demokratik yang tidak berpelembagaan kok diitat kok diitat maknanya rampasan kuasa panggil tentera guling itu tidak berpelembagaan guling kerajaan yang dipilih Itu tidak berpelembagaan Nomor satu Nomor dua Tidak berpelembagaan juga Kalau ada wujudnya pembelian ahli Dewan Rakyat, ahli Parlimen supaya mendapat sokongan. Contohnya, contoh ni ya, tapi kita ambil player sebenar dalam pentas sekarang. Anwar Ibrahim ada 90 sokongan. Supaya dia dapat kuasa Dia beli lagi sebab Dia ada 92 Dia perlu 112 Maka dia perlu lagi uh, 20 kan, nah, 20 kan Kalau 92 tambah 20 112 Dia beli 20 orang lagi Itu maknanya uh, Tidak berpelembagaan Itu maknanya Tidak demokratik Itu maknanya pintu belakang sebab tak ikut undang-undang. Tak boleh. Buat cara macam tu tak ada bentuk itu dalam perlembagaan. Membeli itu adalah satu pengkhianatan. Dan perkara ini tak mustahil. Sebab inilah yang dicanangkan pada 2008 September 16. Semua orang tahu. Tiba-tiba orang yang pernah beli ahli parlimen ni cakap macam yang Orang lain ni pintu belakang. Yang hang dulu nak buat pintu belakang tu cerita apa? Termasuk juga mengkhianati mandat dan juga khianat kepada mandat ialah membubarkan ataupun menarik diri daripada pilihan kerana nak beri jawatan nak bagi kepada orang lain. Langkah kajang Lepas je pilihan raya maaf bagi orang lain Eh orang rakyat dah pilih apa sahabat buat macam tu Sebab nak bagi orang ni Duduk dalam kerajaan Orang tak pilih dia pun sebelum ni Orang dah pilih orang ni, kenapa? Ini Sebenarnya dikatakan sebagai Kerajaan pintu belakang Cubaan menumbangkan Cubaan menafikan Mandat rakyat Berlaku lagi lepas tu Kajang dibawa pula dekat PD. Ah dan benda ni mungkin akan terus berlaku. Okey. Yang ketiga, contoh kerajaan betul belakang, kerajaan yang tidak boleh diiktiraf mengikut undang-undang ialah walaupun kerajaan itu memenangi pilihan raya tetapi kemenangannya adalah di atas dasar penipuan. Penipuan yang pertama berlaku ialah penipuan fitnah menguasai media dan menaburkan fitnah walaupun tak betul sampai hari ni kita tak kata Najib tak bersalah yang kata bersalah ialah depa tapi sebelum masa baru menang kita ada bukti yang cukup tapi sampai hari ni pun tak boleh nak mensabitkan Najib dengan 1MDB lalu ditukar laluan Reh tapi api tukar laluan Tukar kepada SRC bukan WMDB Seolah-olahnya -saat nak menyeret permainan ini sampai bila-bila Jadi apabila berlaku bilang dia akan datang lagi Kita belum selesai Kes banyak berlambak-lambak Tak habis-habis Jadi kemenangan melalui penipuan adalah Suatu pengkhianatan Dan juga bentuk kerajaan yang dibawa di di itulah kerajaan pintu belakang Maknanya makna pintu belakang ni tak ikut perlembagaan dan juga ialah janji-janji. Rakyat memilih kerana janji. Janji PTPN janji tol, janji turun minyak. Semua orang kita percaya pilihan raya yang lepas yang ke-14 orang memang pilih kerajaan PH kerana nak janji tadi tiba-tiba dia tak buat maka itu adalah pengkhianatan. Itulah yang dinamakan pengkhianatan, mengkhianati mandat rakyat tetapi selagi mengikut uh, perlembagaan maka dia adalah mengikut mandat cuma sekarang ini tadi saya sebut satu jalan ialah perdana menteri perdana menteri selepas dia dilantik ya selepas dilantik dia selep, uh, selepas hilang kepercayaan boleh meletak jawatan dia boleh meletak jawatan ya dan masih ada lagi kabinet ataupun jemaah menteri tetapi sebelum dia meletak jawatan dan inilah yang berlaku dia menasihatkan Yang di-Pertuan Agong untuk membatalkan jemaah menteri dengan kata lain pecah jemaah menteri jadi dia pecah jemaah menteri dia pula pecah diri dia sendiri sepatutnya sepatutnya Perlembagaan membenarkan Dia memecah semua menteri tadi Dengan nasihat yang diberikan kepada yang dipertuan agung Untuk uh, Apa tu kita katakan tadi Buang jemaah menteri tadi Batalkan pelantikan jemaah menteri tadi Dia boleh buat Dalam keadaan dia masih lagi Perdana Menteri Tak perlu dia turun jawatan Tak perlu Dia boleh Tetapi dia memilih dan saya difahamkan ini adalah luar daripada konteks yang ada perbincangan-perbincangan yang ada luar daripada konteks kemungkinan dengan sendirinya dia memikirkan dia mempunyai peluang atau kuasa yang lebih luas jika sekiranya dia meletak jawatan ada banyak strategi kalau nak bincangkan tapi tidak ada masalah nak bincang semua tu. Cuma saya katanya sepatutnya dia tak perlu letak jawatan, tapi dia letak jawatan, sekarang apa yang boleh berlaku? Sekarang selepas daripada dia letak jawatan, menurut perlembagaan Perdana Menteri apabila sebuah kerajaan itu dibatalkan dengan erti kata um, Perdana Menteri letak jawatan Menteri telah dibatalkan semua sekali Tak ada lah kerajaan sebenarnya Yang ada seperti Masa pembubaran parlimen Yang dipanggil sebagai Caretaker government ya? Bukan undertaker Caretaker government Jadi masa caretaker government ni Perdana Menteri yang asal boleh lagi diperkenankan oleh yang di Pertuan Agong untuk menjadi pada Menteri Interim. Itu yang Interim itu sebenarnya kalimah Interim itu taklah disebut dalam perlembagaan kita tetapi dipanggil sebagai Perdana Menteri Sementara itulah. Ya, Perdana Menteri Sementara. Bahkan kuasa-kuasa Perdana Menteri ini tidak ditentukan. Tetapi secara konvensyennya iaitu secara apa yang biasa berlaku sama ada dalam negara-negara Commonwealth adalah hanya untuk meneruskan perjalanan kerajaan tanpa membuat satu perubahan kepada polisi-polisi. Tak ada. Dia tak boleh buat polisi dah. Dia hanya boleh meneruskan perjalanan biasa kerajaan. Itu saja. Tapi apabila berlaku Tun Mahathir meletak jawatan dan yang di Perdana Agung telah melantik dia semula bukan sebagai Perdana Menteri tapi Perdana Menteri interim, Perdana Menteri sementara. Yang terjadi pula ialah dua coalition yang sepatutnya wujud iaitu satu coalition uh, Pak uh, Pakatan Harapan, satu lagi coalition Pakatan Nasional Jadi tiga. Jadi tiga. Sebelum ini dikatakan, dikatakan eh? ha sebab kita katakan tu kita tahu ya atau tidak tu kita tahu. Tapi kita kata dikatakan ada SD statutory declaration akuan bersumpah diberikan kepada Tun untuk menjadi Perdana Menteri ataupun menyokong Tun meneruskan tugas sebagai Perdana Menteri sehingga tamat penggal. Dalam kes yang berlaku sekarang, tidak ada seorang pimpinan pun Memiliki sokongan majoriti Berdasarkan kepada tiga coalition yang ada Satu penyokong Anwar 90 kursi contohnya Satu penyokong uh, Ton Lebih kurang berapa kursi? 50 uh, 54 kursi Kemudian PAS dan BN dan juga uh, Apa tu uh, Muafakat Nasional Satu Jadi telah menimbulkan satu Kita katakan Benda yang tidak dinyangka Kita tak nyangka Orang lain pun tak nyangka juga Mungkin Tun pun tak tahulah dijangka tadi tak ya? Jadi maknanya Dalam bentuk dia telah meletak jawatan Maka tak boleh bentuk kerajaan lah. tak, tak boleh dah Tak boleh nak bentuk kerajaan Jadi kalau nak bentuk kerajaan juga yang pertama Tun mencadangkan unity, unity government Maknanya kerajaan pembangkang sifar Yang pernah dulu diutarakan oleh Tok Guru Presiden Ketika itu Sebab uh, Ambang bahaya dia iaitu politik Melayu boleh jatuh Jadi nak mengekalkan politik Melayu Islam Tuan Guru Presiden mencadangkan unity government dan pada waktu itu kita yakin bahawa uh, kerajaan walaupun unity bakal dipimpin oleh kepimpinan Melayu Muslim. Sekarang kalau berlaku kerajaan unity government kita belum tentu lagi akan dikuasai oleh majoriti Muslim sebagai tonggak pemerintahan negara dan ini sangat berbahaya kepada masa depan kita. Setelah kita melihat kerosakan, kehancuran, kejahatan di AP. Sebab itu tuntutan daripada uh, UMNO PAS dalam uh, apa tu? Muafakat Nasional adalah kerajaan sifar di AP. Kerajaan tanpa di AP. Sebab kita dah faham kalau DAP masih lagi menjadi komponen dalam kerajaan dia pasti akan menggunakan Mana-mana ruang yang dia telah dapat lebih awal Dia telah ambil lebih awal Sebab dia seolah-olah jadi orang yang terkedepan Selangkah ataupun dua langkah daripada kita Sebab dia dah dapat duduk dalam kerajaan Dalam keadaan kita di luar kerajaan Dalam keadaan BN BN UMNO di luar kerajaan Dalam keadaan PAS tidak ada dalam kerajaan Persetuan Dia mendapat advantage kat situ Kalau kita teruskan juga ini tiga bakal celaru bakal rosak juga dan akhirnya nak salah siapa <galloh> kalau kita ada pembangkang kita boleh salahkan kerajaan yang gagal tak ada pembangkang semua kerajaan Melaka semua kerajaan lah salah itu fikiran ringkas rakyat mungkin ya Jadi, timbul isu, saya nak sebut juga timbul isu Berkenaan dengan Kalau dah tak boleh nak buat Kerajaan Boleh tak nak resort Kepada Pembubaran parlimen Nak ambil pilihan kita Bumbar parlimen lah Sebab tak boleh Heng macam tu je Sebenarnya Negara kita Kalau dalam keadaan hang macam ni Hang itu biasa Masa pembubaran parlimen Kerana nak pilihan raya itu berlaku tapi hang hey, kerana ketidakstabilan, tidak ada majoriti sokongan untuk melantik Perdana Menteri, bakal memberi gambaran kepada pelabur-pelabur dan orang luar. Dan mereka hilang kepercayaan. Akan wujud kestabilan dalam negara, kita akan kolaps dari segi ekonomi. Kita baru kolaps dari segi politik dan kita akan kolaps pula ekonomi itu. Itu yang akan berlaku. Jadi sepatutnya memang kita kena bentuk juga kerajaan macam mana pun. Jadi dah kalau tak boleh jalan tu boleh tak kita buat jalan kita uh, bubarkan parlimen ya yeah. dan mungkin inilah yang kita harapkan dah tak ada jalan baik selamat orang tengah geram kat DAP ni tengah geram kat PH ni kalau kita lawan mungkin kita menang mungkin saja tapi SPR orang yang sama juga tak sempat nak nak pecah SPR pun SPR yang ada sekarang yang mana pengurusi SPR inilah yang mencadangkan Sampai kepada peringkat apa? Cadangan dia Kempen dari rumah ke rumah kena ada permit Gila ke apa? Oh. Bayangkanlah kalau kita dah buat pilihan raya Dalam keadaan dia ada Belum tentu Belum tentu tetapi itu kalau sokongan kepada pihak syarikat itu hanya sedikit berubah Contohnya 5-10% Memanglah kesan pengurusi SPR ni Boleh memanipulasikan Tapi kalau perubahan itu adalah 90% rakyat Malaysia tolak PH 80% rakyat Malaysia tolak PH Pengurusi SPR macam ni pun saya rasa tak dapat menahan kebangkitan rakyat Pada pandangan saya nak buat penipuan besar payah Payah nak buat penipuan besar. Rakyat kita pula tak banyak bukan macam Indonesia. <laughs> Indonesia ratus juta, kita hanya puluh juta dan berapa juta saja yang mengundi. Jadi penipuan yang besar tak boleh. Dalam skala yang besar mungkin sukar. Dan itu kalau berlaku bilangan raya cepat ada kemungkinan manipulasi. Tapi kalau berlaku bilangan raya lambat lagi besar manipulasi dia tuan-tuan tahu. Dengan case apa ni uh, IC dikeluarkan kepada orang Cina banyak jual IC kelulusan IC kepada orang Cina buat apa banyak berlaku bukan setakat kita cakap kosong tapi polis telah tangkap orang yang terlibat menjual IC selalunya kalau dia tangkap 10 orang mungkin ada 100 orang lagi belakang Maknanya kita tak tahu berapa banyak Dari segi maklumat yang kita ada Ialah Dalam negara kita Pelancong sejak daripada tahun Sebelum Pak Loh Pasal Pak Loh lagi 90% pendatang Cina Yang datang ke Malaysia tak balik-balik Kalau -balik. 100 ribu 90 ribu Ni pula kata rakyat kita Tak tahu saya tak pastilah berita ni betul ke tidak Kena kena betulkan dulu tengok Kononnya rakyat kita di Wuhan 70 ribu Pening kepala dengar kalau ya Kalau betul oi. Ramanya rakyat kita duduk di Wuhan Sampai 70 ribu Betul rakyat kita ke siapa Sudah pasti bukan orang Melayu saya rasa Ada tak kemungkinan mereka nak import Kalau berlaku import Player daripada luar Daripada Hong Kong, daripada Taiwan, daripada negara besar China kalau pilihan raya 2 3 tahun lagi pun kita hadapi masalah juga. So kena timbang banyak benda. Tetapi secara undang-undangnya apa yang kita dapat baca secara surat yang di Pertuan Agong tidak mempunyai kuasa untuk membubarkan parlimen. Kalau ikut yang tersurat Sebab dalam pembentukan kerajaan sama ada dalam memilih perdana menteri dan mem, menentukan jemaah menteri di situ akan berlaku satu keadaan iaitu apabila hilang majoriti maka perdana menteri menasihatkan Yang di-Pertuan Agong untuk membubarkan parlimen maknanya parlimen boleh dibubar di atas nasihat yang uh, perdana menteri lalu diberi esen persetujuan oleh Yang di-Pertuan Agong baru boleh bubar satu tetapi yang di Pertuan Agong mempunyai kuasa untuk tidak mahu membubarkan. Perdana Menteri nasihat kita bubar parlimenlah uh, Tuanku? Tuanku kata better tak nak bubar. Boleh. Itu yang disebut dalam uh, apa ni? Dalam perlembagaan negara itu yang disebut. Tidak ada kuasa yang Perdana Agong untuk membubarkan Parlimen Melain dengan nasihat Perdana Menteri Tetapi walaupun dengan nasihat Perdana Menteri untuk bubarkan Yang Perdana Agong boleh refuse Boleh enggan Saya, Better tak nak bubar Boleh Jadi kalau nak suruh bubar juga Kita kena cari jalan lain Jalan macam mana? Dah Tak tahu nak buat macam mana Tak ada kerajaan Maknanya Perdana Menteri yang ada interim tu Perdana Menteri interim Dialah yang menasihati Yang di Pertuan Agong Kalau yang di Pertuan Agong Menyetujui Menyetujui Kedudukan Perdana Menteri Dalam memberi nasihat Sebab dalam perlembagaan menyebut Perdana Menteri Dia tak sebut Perdana Menteri interim Maknanya Selepas Perdana Menteri letak jawatan... Dia bukan lagi Perdana Menteri as a Perdana Menteri... Hanya Perdana Menteri interim. Dalam undang-undang ni ada... Dia panggil ibu bapa... Ibu bapa tu mak bapak kepada anak lah. Betul tak? Oh, ni anak saya, jadi saya mak bapak kepada anak ni. Itu mak bapak. Dia panggil parents. Guardian. Boleh panggil? Tapi... Dalam istilah undang-undang dia ada satu lagi Guardian ad litem Guardian ad litem ni maknanya uh, Penjaga Yang diberi kuasa oleh mahkamah Yang diberi kuasa oleh undang-undang Untuk jaga budak tadi Dia mau apa-apa? Tak ha. Dia pernah menerima Menteri interim je Sebab itu Keluar isu yang di Pertuan Agong akan memperincikan bidang tugas Perdana Menteri Interim. Setakat ni tak keluar lagi. Tak tahulah kalau tak keluar kat kita, keluar kat Perdana Menteri Interim. Jadi selagi tidak ada ruang kuasa tersebut termasuk ruang kuasa nasihat. Sebab dia bukan Perdana Menteri sebagai Perdana Menteri tapi Perdana Menteri Interim. Adakah dia boleh menasihat Ha, itu masalah dia. Jadi langkah dia meletakkan jawatan sebenarnya menjerat dirinya sendiri. Menghilangkan kuasa nasihat Perdana Menteri ke atas Yang di-Pertuan Agong. Yang di-Pertuan Agong boleh bukan di bawah kuasa Yang di-Pertuan Agong dalam kuasa-kuasa biasa dan bukan kuasa Yang di-Pertuan Agong di, di bawah perkara 43 perlembagaan negara di bawah kuasa-kuasa biasa selepas mendapat nasihat daripada Perdana Menteri tetapi menggunakan kuasa yang tersimpan pada perkara 150 tapi perkara 150 ni berat dia akan timbulkan macam-macam isu apa 150 kuasa Perdana Menteri kuasa yang di Pertuan Agong untuk mengisytiharkan darurat Apabila istihad darurat parlimen tidak lagi berkuat kuasa. Macam bomba, macam tu boleh buat pelan raya semula lah kalau macam tu. Berlaku di Kelantan. Kelantan pernah di kan? Lalu dibuat pelan raya selepas mageran Walaupun sebelum itu kerajaan Kelantan dipilih oleh rakyat. Ha tengok. Maknanya diisytiharkan mageran Yang istihak mageran tu siapa bagi keputusan nak isytihar pelanggaran yang itu orang agung menurut perlembagaan kita jalannya yang itu agung gunakan uh, perkara 150 perlembagaan persekutuan itu pada pandangan saya yang do'aif inilah Wallahu ta'ala a'lam kalau boleh baca ikut bawah ketah dia mungkin tengah-tengah ketah ni ada tulisan lain boleh baca kot lain tak tahulah. Tapi setakat yang saya baca, itulah. Setakat yang dibincangkan oleh para guru-guru saya pun begitulah. Setakat yang dibincangkan oleh uh, cerdik pandai undang-undang begitulah. Tetapi tanpa menafikan. Mungkin ada cara yang lain. Uh, yang saya sendiri tak tahu. Yang saya sendiri tak tahu... Yang tidak saya boleh jumpa dalam perlembagaan ni... Tapi orang lain boleh jumpa... Mungkin ada... Wallahu ta'ala alam... Okey... Jadi... Yang pertama sekali... Kita mesti... Berperanan untuk menerangkan bahawa... Kalaupun... Kita berjaya membentuk kerajaan... Dengan cara tadi... Dah lepas tadi tu... Tiba-tiba bentuk... Sebab sekarang ni kita tak tahu lagi ya... Belum... Orang kata... Not the end of the road Belum hujung jalan lagi Tun pun belum Membuat keputusan secara Keputusan mati lagi Mungkin Tun Is playing around Mungkin Tun ni saja nak main-main je Kacau sana kacau sini saja Buat orang susah hati tiba-tiba Dia tengok oh tak boleh jadi Lalah dia pun kata Takpelah Dia setujulah dengan uh, gagasan uh, Pakatan Nasional Lalu bersama dengan Amnon dan Pah Boleh jadi Sebab belum lagi habis Selagi perkara ni belum habis Strategi Boleh dilaksanakan dengan macam-macam Mahathir mungkin ada plan dia sendiri Tapi masalahnya kita tak boleh baca Plan dia Bukan kita orang bawah ni saja Setakat pimpinan atas pun tak boleh baca Apa plan dia Sama ada plan dia untuk Menjadi negarawan agong Yang kita lepas ni kalau dia buat kita boleh istihar dia sebagai hero Hero kerana menyelamatkan negara ini daripada menjadi mangsa keragusan di AP Kita boleh istihar dia jadi hero Kalau dia ambil peluang Tapi Kalau dia buat kacau Dia ada sejarah hitam Dan sejarah hitam yang ada itu Dihitamkan lagi dengan pengkhianatan dia kepada janji yang diberikan kepada Pakatan Nasional. Okey, jadi akhirnya saya tahu cerita panjang-panjang. Betul tak? Kita nak bagi panjang, -panjang. ke mana? Tak apa. Kita harus memahami apa-apa pun berlaku kalau menurut tadi yang saya sebut tadi, uh, yang pertama Mahdi dah letak jawatan. Jadi untuk Uh, men mengambil peluang menjadi membina kerajaan dengan perdana menteri yang ada melantik kabinet yang baru dah tak berlaku tak berlaku dah yang akan berlaku sekarang ialah membawa seorang berkepercayaan kepada yang dipertanggung untuk menjadi perdana menteri yang mendapat sokongan majoriti kalau ini berlaku bu kalau bukan mahdi tidak ada masalah pun kalau bukan mahdi sebab Ma, walaupun ada SD SD tadi telah diperungkai Oleh Mahathir sendiri Sebab janji awal tu lain Janji lah SD tu lain Janji lah SD tu membentuk kerajaan tanpa DAP Tiba-tiba dia nak guna SD Tak boleh Kalau kita pilih orang lain dan orang lain ni Menjadi contohnya menjadi Mendapat seorang Contoh-contoh ada orang kata kita lantik Tengku Razali Hamzah lah. Kan? Kalau Tengku Razali Hamzah tiba-tiba datang ke istana negara, lepas tu dapat buktikan sokongan majoriti dan akan wujud kerajaan yang baru di bawah ni, ini masih lagi dalam ruang lingkup perlembagaan. Mana-mana yang saya cerita dari awal tadi, bukan kok diitak rampasan kuasa Bukan dengan cara yang uh, 16 September 2008 Bukan dengan cara beli undi Bukan dengan cara letak jawatan sebagai ahli parlimen atau seorang lain Dan selain daripada membuat penipuan janji Semua itu adalah Within demokrasi dalam, dalam ruang lingkup demokrasi Dan masih lagi mengikut perlembagaan negara Dan kalau berlaku Sebenarnya perubahan kerajaan ni Boleh menyebabkan isu apa? Isu kerajaan Disebut sebagai kerajaan yang tidak sah Boleh dianggap macam tu lah Tetapi isu ini Hendaklah dibawa Kepada mahkamah Selepas daripada pembentukan kerajaan tersebut Dan saya yakin Mahkamah tidak akan entertain Ataupun kalaupun mahkamah memberi ruang untuk bawa perkara ini Tetapi ia akan berakhir dengan menyatakan kerajaan ialah kerajaan yang sah Sebab so, mahkamah telah membuat dapatan Presiden dalam kes negeri Perak Negeri Perak berlaku dah Tapi dalam skala yang lebih kecil Negeri Perak Krisis undang-undang kerajaan pakatan rakyat negeri Perak Mahkamah Persekutuan menetapkan bahawa pertukaran kerajaan yang berlaku di Perak itu within our constitution. Masih dalam ruang lingkup perlembagaan dan dianggap sebagai sah. Dan inilah yang mungkin akan terjadi juga kalau terbentuknya kerajaan baru, isu undang-undang saya rasa tak timbul lah insya-Allah. Dan saya rasa itu jelah saya boleh cakap kot. Ha, bagi kepada pakar strategi pula lah cakap. Saya cakap undang-undang je Dia ikut perlembagaan je ha. Jadi segala yang lemah itu Saya minta maaf banyak-banyak lah Kalau lepas ni mungkin ada soal jawab ke Wallahu ta'ala alam Bagi ruang soalan Lepas habis Ada orang nak tanya soalan Nak bagi tanya soalan sekarang ke Nak bagi sekarang ha, Okay Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Saya nak ala. tanya uh, tuan uh, Ustaz Yusuf Bong, eh? Ustaz Bong pula. Ustaz apa ni? Ah, uh, tanya ah uh, uh, ni ah uh, interim ni tempoh dia berapa lama? Okey. Ad ada yang saya, saya dengar cakap ada yang kata 10 hari, ada yang kata 20 hari tak Tidak ada diperuntukkan dalam perlembagaan tak ada. Ha. Jadi terpulang kepada yang Tuan Agong lah untuk menentukan berapa lama dia boleh. Kalau dalam kes uh, parlimen dibubarkan, Sehingga pilihan raya berjalan Keputusan pilihan raya didapati Dan semua ahli parlimen uh, Mengangkat sumpah sebagai ahli parlimen Kemudian Melantik seorang ketua Yang disokong oleh majoriti nah, Itu habislah maksudnya Sebab dalam perlembagaan ini sebut Dalam perlembagaan ada sebut Bahawa seorang Perdana Menteri Sementara Dalam tempoh pembubaran parlimen Selepas bermula penggal yang baru dia bukan lagi perdana menteri sehinggalah dia dilantik sebagai perdana menteri selepas memiliki majoriti. Jadi uh, tak tahu berapa lamalah. Tak ada tak ada sebut dalam perlembagaan. Tapi ada saya kawan-kawan uh, yang dia, cakap, dia kata perdana menteri ini dia ada kuasa boleh, boleh memilih siapa yang nak jadi nanti jadi perdana menteri. Betul? Tidak. Mengikut perlembagaan mesti asalnya tadi asal sebab yang kerajaan sekarang ni tak tak pernah berlaku tau. Tidak sebutlah perlembagaan dan isu itu. Isu yang kita kata Perdana Menteri boleh melantik jemaah menteri tadi tu setelah dia dilantik oleh yang di-Pertuan Agong selepas mendapat majoriti, sokongan majoriti. Jadi dalam kes ini kalau dia nak lantik menteri sekalipun dia mesti membuktikan kepada Yang di-Pertuan Agong bahawa dia mendapat majoriti sokongan baru dia boleh mencadangkan di atas dirinya sendiri tanpa mendapat sokongan majoriti dia adalah tidak ada kuasa dalam pembentukan kerajaan tak ada tak ada kuasa langsung Oh itu je terima kasih Ustaz Subi Zubir eh sama-sama Assalamualaikum Perdana Menteri dalam erti kata Perdana Menteri yang mempunyai kuasa melantik tak ada Dia hanya Perdana Menteri interim ha. Okey lah sekadar itu sajalah bagi peluang pada <tum> Haji Rosliam lah. Segala yang baik dari Allah yang lemah dari diri saya sendiri Aku lukau lihada wa astagfirullahaladzim Ali wa muslimat Fa wa billahi taufiq wa Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Takbir Alhamdulillah jazakallah khair al jazak kepada al fadhil ustaz Zubir Embong. dengan penjelasan beliau sebentar tadi rasanya ah faham kot sebab ada yang sampai terlelap ni. Jadi fahamlah tu. Insya-Allah. dengan soalan tadi daripada saudara kita tadi pun ah dah jelas apa itu interim. kenapa beliau dipilih dan siapa yang boleh beliau boleh pilih semua tertakluk pada undang-undang lah, okay? So, Allah. Jadi uh, seterusnya sebelum saya menjemput uh, penceramah atau ataupun ahli panel yang kedua, uh, saya menjemput sahabat-sahabat uh, dari uh, unit amal untuk menjalankan uh, tugas mereka untuk uh, membuat kutipan. Sebab aa, seperti biasa dalam majlis-majlis yang dianjurkan oleh PAS Orang-orang PAS ni kalau dia datang tak infak Dia balik tak boleh tidur nanti Jadi lebih baik infak aa, Insya insyaAllah Kalau tak nak infak sikit infak banyak Haa nak naik atas pentas pun boleh Haa mana unit-unit amal kita yang telah bersedia Okey. Boleh teruskan tugas-tugas anda sambil uh, anda menjemput uh, panel yang kedua. Untuk makluman para hadirin sekalian, uh, kita mohon kerjasama agar uh, jangan balik dulu sehingga selesai sebab uh, kita ada siapkan uh, flashcard eh, untuk kita sama-sama pegang nanti ambil gambar dengan kita punya ahli panel. Jadi mohon kerjasama agar kita dapat tunggu sehingga selesai. Jadi insya-Allah selepas kita ambil gambar dengan pelikat dan kita boleh bersurai. Jadi dengan itu saya dengan segala hormatnya mempersilakan tuan Haji Roslan Syahir bin Muhammad Syahir selaku Setiausaha Perhubungan PAS Negeri Selangor untuk menyampaikan ceramah beliau. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal musallin wa ala alihi wa sahbihi ajmain Yang saya kasih Tuan Haji Arif selaku Pengacara majlis Yang saya kasih sahabat saya Fadil Ustaz Imran selaku ketua Lajnah Tarbiah pas kawasan Gombak Sahabat saya Tuan Haji Zubir Selaku ahli jawatankuasa Lejnah Undang-Undang PAS Pusat pimpinan PAS Kawasan Cawangan-Cawangan Muslimin dan Muslimat sekalian Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Syukur kehadapan Allah Taala pada malam ini Diberikannya kesempatan kepada kita untuk uh, Berjumpa dan memberikan penjelasan kepada tuan-tuan dan puan-puan khususnya berhubung dengan isu dan kemelut politik semasa. Apa yang telah disampaikan oleh tuan Haji Zubir tadi saya rasa mencakupi aspek perlembagaan dan undang-undang yang kadang-kadangnya menjadi sangat rumit dan teknikal untuk difahami. Tetapi orang Pas ni dia memang handal-handal belaka jadi bila peguam kita bagi taklimat tadi saya rasa confirm lah apa yang kusut dalam kepala masing-masing supaya kita yang penting sekarang ini faham konflik politik yang berada di hadapan kita dan lebih penting lagi supaya kita boleh memahami sikap dan pendirian parti. Tuan-tuan dalam suasana politik yang tidak menentu ini penting untuk kita terus bersama dengan pimpinan dan jamaah supaya apa sahaja keputusan yang diambil oleh pimpinan dapat kita terima, dapat kita hormati dan dapat kita yakinkan kepada masyarakat di luar bahawa inilah sikap dan penderian PAS. Saya sebelum sampai ke sini tadi lepas maghrib ada bersama malah maghrib sekali dengan sahabat-sahabat kita di section 18 Syak Alam dan terus bergegas ke sini sekitar jam selepas isyak tadi dan sepanjang perjalanan dari rumah memikirkan juga nak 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 mula penerangan aspek politik ni nak mula daripada mana sebab benda ni berubah setiap saat dan uh, ada yang berubah mengikut kehendak kemahuan skrip kita. Ada yang U-turn pula. Sepatutnya jadi begini, akhirnya jadi begini. Jadi nak mula kat mana? Kalau nak mula daripada lepas pilihan raya umum sampai sekarang, mohon 2-3 jam nak bagi penjelasan kat tuan-tuan. Jadi saya cuba ambil jalan mudah. Sebab yang penting tuan-tuan setelah mendengar apa yang tuan Haji Zubir jelaskan saya akan cuba kupas daripada perspektif politiknya jadi dengan kombinasi kedua-dua ilmu dan maklumat ini kita dapat faham dengan lebih jelas insya-Allah Tuan-tuan selepas pilihan raya umum ke-14 saya cuba ambil ringkas sejarah tercipta di mana buat pertama kalinya kerajaan persekutuan jatuh. atas uh, kempen dan propaganda pihak Pakatan Harapan bahawa punca masalah rakyat pada ketika itu adalah Datuk Seri Najib Tun Razak, adalah AMNO, adalah Barisan Nasional dan serpihannya PAS, maka buat pertama kali dalam sejarah kerajaan persekutuan berubah tangan. Jatuhlah sebuah kerajaan naik kerajaan baru dan rakyat ha, terlompat-lompat happy gembira dapat menjatuhkan sebuah kerajaan dengan kepercayaan bahawa perubahan ini akan membawa nikmat kepada mereka. Tol akan dihapuskan, uh, hutang PTPTN akan dibekukan, minyak turun seringgit setengah seliter dan sebagainya. Rakyat terlalu yakin dan percaya maka kerana itu sokongan diberikan sejarah dicipta satu lagi sejarah yang sebenarnya turut tercipta pasca pilihan raya umum ke-14 yang pihak pakatan harapan tak berapa banyak nak cakap adalah buat pertama kali dalam sejarah kerajaan persekutuan kalau dulu kita sebut kerajaan barisan nasional yang tulang belakangnya adalah amno kali ini buat pertama kali dalam sejarah terbentuk kerajaan persekutuan yang tulang belakangnya bukan lagi orang Melayu Islam tetapi daripada puak-puak yang bukan Islam. DAP saja punya 42 kerusi, tak termasuk 20 lebih kerusi bukan Islam daripada PKR dan parti-parti lain di Sabah dan Sarawak. So inilah keadaan dia buat pertama kali dalam kita gairah nak buat perubahan, rupanya sedar tak sedar kita teruk menaikkan sebuah kerajaan yang didominasi oleh bukan Melayu, bukan Islam. Masa itu orang-orang uh, pemuka-pemuka PH ni, khususnya terompah kayu daripada PAN ini, dia berhujah jahat-jahat tetapi ini orang bukan Islam yang ikhlas nak membantu. Itulah hujah dia ketika itu. Tapi dalam tempoh dua tahun ini kita telah melihat tuan-tuan. Dengan dominannya DAP dalam kerajaan maka banyak dasar, banyak polisi yang dibuat oleh kerajaan menepati dan mengikuti agenda DAP inilah bahaya kepada Islam kalau saya nak uraikan satu panjang tetapi yang jelas antara yang ketara kita tengok desakkan untuk mengiktiraf sijil UEC satu nak menentang memperkenalkan tulisan Jawi dua nak mengiktiraf amalan budaya songsang LGBT ya nak mengiktiraf hak untuk orang Islam murtad ini kira itu sebahagian daripada hak asasi dan perkara-perkara seumpama ini mempertikaikan kewujudan jabatan kemajuan Islam Malaysia Jakim mereka jadi berani kerana mereka punya kuasa dalam kerajaan DAP ini Perjuangan dia dua... Yang orang Melayu Islam kena sedar... Dengan... Di luar sana... Yang pertama nak mewujudkan sebuah negara... Malaysian Malaysia... Bagi DAP sejak daripada pemisahan... Singapura daripada Malaysia sampai ke hari ini... Perjuangan dia... Nak meletakkan orang Melayu, Cina dan India ni sama rata... Maknanya kalau sekuingit... Orang Melayu dapat 30 sen, Cina pun mesti dapat 30 sen, India pun mesti dapat 30 sen. Sedangkan dia sedangkan hakikatnya kita ni asalnya tanah Melayu. Bukan kita resis. Asalnya tanah Melayu. Kemerdekaan negara tercipta apabila orang-orang Melayu kita bersetuju untuk memberi hak kewarganegaraan kepada pendatang Cina dan India atas dasar mereka mengiktiraf bahawa tanah ini tanah Melayu. Orang Melayu ini punya hak dan keistimewaan. Raja-raja Melayu, bahasa Melayu, agama Islam. Maka ini tak boleh diganggu gugat. Tak boleh menjadi sebahagian daripada persamaan, bukannya diskriminasi tetapi ini hak penduduk asal. Tetapi datang di AP berjuang dari tahun ke tahun dari tahun ke tahun bila dapat kuasa perkara-perkara seperti ini mau dirubah dan dipindah. Inilah yang menjadi kebimbangan PAS, pimpinan PAS khususnya. Kerana itu bila DAP dominan dalam kerajaan, pertentangan kita terhadap kerajaan ini menjadi semakin besar. Kerana itu bila kita membincangkan tentang peralihan kuasa dan sebagainya, kita bersedia untuk menyokong Tun Dr Mahathir kekal sebagai perdana menteri dan sampai ke satu peringkat kita bersedia untuk bersama-sama Tun dalam membentuk komposisi baru macam Ustaz Zubir sebut tadi kerajaan baru tetapi dengan syarat tidak ada DAP dalam kerajaan tuan-tuan isu ini sebenarnya bermula Setelah hampir dua tahun pemerintahan Pakatan Harapan Apabila puak-puak dalam Pakatan Harapan ini Mula mendesak Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir melepaskan jawatan Perdana Menteri pada bulan Mei 2020 ini Masa kempen pilihan raya dulu Julang Tun Dr. Mahathir ke Hulu ke ili. Kita jatuhkan Najib Tun Razak Kita jatuhkan Barisan Nasional Naikkan Pakatan Harapan Tun Dr. Mahathir calon Perdana Menteri kita Masa kempen dulu tu masuk di Gombak ni tak cerita pula Tapi Perdana Menteri ni 2 tahun je Di agreement yang tidak diumumkan kepada rakyat Jadi rakyat pun ok pangkah ambil Angkat Tun Dr. Mahathir Bila dah sedap dapat kuasa Bila dah sedap Aih takkan Tuan Dr. Mahathir nak menongkat langit maka dibuka perjanjian lama. Bahawa kononnya jawatan ini sementara interim juga untuk dua tahun. Lepas tu bagi ke bos kami Datuk Seri Anwar Ibrahim. Bagi kita pas di sana ada dua mudarat. Satu saya sebut tadi DAP. Dan nombor dua adalah naik Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri. Jangankan cakap pengalaman PAS dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim Pengalaman rakyat Malaysia Kita tahu kepribadian karakter Datuk Seri Anwar Ibrahim Tak payah nak ceritalah dalam ceramah ini Orang yang seumpama ini Kalau naik sebagai Perdana Menteri Kita bimbang Nasib dan masa depan agama, bangsa dan negara terancam Kerana itu kita sanggup untuk menghalang Datuk Seri Anwar Ibrahim daripada menjadi Perdana Menteri ini untuk menyokong Tuan Dr. Mahathir sampai ke hujung pegal. Bukan macam Datuk Seri Azmin dia cakap sampai ke hujung hayat. Kita sampai hujung pegal cukuplah. Jadi itulah yang mencetus suasana dia. Kemudian banyak perkara berubah bertukar dan sebagainya. Sampai saya nak cuba explain kepada tuan-tuan satu persatu pun jadi... Jadi keliru. Kita ambil yang mudah-mudah faham. Pas mengambil sikap dan pendirian bahawa yang kita pentingkan, yang kita nak pertahankan adalah nasib dan masa depan umat Melayu Islam. Siapa saja yang ingin bekerjasama untuk memastikan kepentingan dan hak orang Melayu Islam ini tidak terancam, maka kita bersama dengan mereka itu. Kita melihat dalam keadaan DAP dominan ini antara Datuk Seri Anwar dan Tun Dr Mahathir ketika itu Tun Dr Mahathir lebih ke hadapan dalam nak mengekang kuasa dan pengaruh DAP ini mengikut kuasa yang diberikan kepada beliau. Kalau tuan-tuan tengok beberapa kes isu Dr Zakir Naik contohnya. Dr Zakir Naik ini tak boleh balik ke India. Kalau balik dia akan ditangkap oleh kerajaan Hindu di India. Lalu dia minta perlindungan di Malaysia. DAP tak boleh terima kehadiran beliau. DAP menganggap beliau ini sebagai teroris. Dan mesti dia hantar balik ke India. LTTE tak apa. Ha, tapi jangan Dr. Zakir naik. Siapa yang berjaya mengekalkan Dr. Zakir terus diberi perlindungan dalam negara kita jika tidak Tuan Dr. Mahathir atas permintaan PAS. So ini kalau dibincangkan dalam kabinet pasti keputusannya hantar balik ke India. Tetapi Tuan Dr. Mahathir menggunakan kuasa sebagai Perdana Menteri bagi kawan tu perlindungan. Itu satu. Dan kalau tuan-tuan baca komen Datuk Seri Anwar Ibrahim berkenaan kes Dr. Zakir ini Banyak jelas berbeza dengan Tuan Dr. Mahathir Bayangkan kalau dia jadi Perdana Menteri yang keduanya pilihan raya kerajaan tempatan. Pilihan raya kerajaan tempatan ini yang dicita-citakan oleh DAP. Di mana kuasa untuk melantik ahli majlis ini diberikan kepada rakyat melalui pilihan raya dan kita tahu pihak berkuasa tempatan ini khususnya di Lembah Kelang ini didominasi oleh penduduk-penduduk majoriti bukan Melayu Maknanya yang akan menang pilihan raya kerajaan tempatan kiranya diadakan adalah wakil-wakil daripada bukan Melayu Islam. Kerana itu pas tentang. Kita bukan cakap tentang majlis perbandaran kota baru semata-mata di mana hampir 90% orang Melayu Islam tetapi seluruh negara. DAP desak dan menjadi sebahagian daripada manifesto dia bahawa pilihan raya kerajaan tempatan ini mesti diadakan kembali kita tentang dan alhamdulillah tuan doktor mahadi berjaya mengelak perkara ini daripada dibincangkan dalam kabinet so, antara perkara-perkara dan kemudian yang lebih besar macam rektifikasi ISET dan Statute Rome atas desakan PAS dan AMNO dan umat Melayu Islam Tuan Dr Mahathir setuju untuk ia tidak diluluskan ataupun tidak dijadi sebahagian daripada pengiktirafan oleh kerajaan Malaysia Sebagai so, kita, Tun Waktamahade Berani dalam beberapa perkara Tetapi kalau diserahkan Kepada Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri Kita tidak berapa yakin Benda-benda seumpama ini Diberikan kepentingan Oleh ya, kerana itu, kita mengambil keputusan Kita akan bersama Tun sehingga ke hujung penggal Sama ada kita dalam kerajaan atau tidak Itu hal kedua, tetapi menyokong Beliau sebagai Perdana Menteri Sampai ke hujung penggal Telah kita buat pendirian kita So itu situasi dia tuan-tuan dan perempuan Datang kepada hari ini Ustaz Zubir dah terangkan tadi Letak jawatan Perdana Menteri Kabinet uh, Kabinet kira terbatal Dengan letaknya jawatan Perdana Menteri Dan kita sekarang ni berhadapan dengan kerajaan Yang ada Perdana Menteri Interim Tak ada kerajaan Perkara ini dah berlarutan dah beberapa hari. Tuan sahabat tanya berapa hari interim perdana menteri. Memang ada ada kenyataan yang keluar kononnya 10 hari. tapi sebagaimana Tuan Haji Zubir terangkan tadi, tak ada peruntukan interim prime minister dalam perlembagaan ini sebenarnya. Tetapi dia menjalankan tugas perdana menteri atas ehsan yang dipertuan agung. So tak apalah itu perkara yang telah dijelaskan oleh peguam kita. Saya nak bagi tahu kepada tuan-tuan dalam kemelut-kemelut yang banyak ni kalau saya nak explain satu persatu terlalu akan mengambil masa. Kita tengok asalnya kita merancang dengan dismissal kabinet uh, sebagaimana Tuan Haji Zubir sebut apabila Tuan Dr. Mahathir letak jawatan. Kita memberi sokongan bahawa kita bersedia untuk menjadi pasukan baru beliau. Kita Muafakat Nasional PAS dan AMNO duduk berbincang bersedia. Kerana yang penting ini Orang Melayu Islam mesti terbela Dan kalau kita duduk dalam kerajaan Kita boleh menjadi sebahagian Daripada Pimpinan ataupun wakil yang boleh menyelamatkan keadaan ini Kita bersedia Lalu kita sign lah Perakuan bersumpah bahawa kita setuju Sekiranya Tun Dr. Mahathir Kekal sebagai Perdana Menteri UMNO pun sign, PAS pun sign GPS pun sign daripada Sarawak Warisan dan satu parti daripada Sabah pun sign Kira-kira-kira cukup bilangan Tetapi dalam pada cukup bilangan itu Kita syaratkan bahawa DAP mesti tidak dalam kerajaan Itu yang kita perjuangkan Rupanya Tuan Dr. Mahathir ini dia nak gamekan banyak pihak Nombor satu memang dia tak mahu bagi Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri Dia lebih kenal Anwar Ibrahim ni daripada kita luar dan dalam Jadi dia nak gamekan Anwar Ibrahim Nak gamekan uh, DAP Dan dalam waktu yang sama Nak gamekan dengan kita-kita sekali Bila kita berikan persetujuan Tiba-tiba dia panggil pimpinan kita ini saya sedang untuk menubuhkan kerajaan perpaduan. Kerajaan perpaduan ini sebagaimana Ustaz Zubi sebut pernah diperkenal atau idea dia konsep dia pernah diperkenalkan oleh Tok Guru Presiden kita semasa Pak Lah Badawi jadi Perdana Menteri. Di amalan dia di mana-mana negara yang punya krisis, krisis keuangan baik, krisis ekonomi baik, krisis politik baik Jalan untuk penyelesaian dia adalah untuk menyatukan semua parti politik duduk dalam kerajaan Tidak ada pembangkang Bagus untuk suasana-suasana yang tertentu Dalam Malaysia pun hari ini suasana lebih kurang begitu Tetapi kita bagi tahu pada beliau kalau di peringkat ini kerajaan perpaduan yang dia nak bentuk maka kerajaan itu akan include DAP. Yang kita daripada awal-awal telah tegaskan, kita tak bersedia untuk duduk sebumbung dengan DAP. Oh dia bagi tahulah ini konon dia boleh adjust Lim Guan Eng tak masuk kabinet lah apalah kita. Asas ataupun prinsip kita kita cakap tak boleh kompromi. Kerana itu PAS dan AMNO bertindak menarik balik sokongan kita dan kita lebih rela parlimen dibubarkan daripada kita masuk dan membentuk sebuah kerajaan dengan DAP. Hari ini orang bagi tahu oh, PAS ni nak kedudukan, PAS ni nak jadi jawatan, cari jawatan nak jadi menteri. Tetapi bagi kita itu tidak penting. Yang penting tadi sebagaimana saya sebut mempertahankan dasar dan prinsip untuk memperjuang dan membela orang Melayu umat Islam. Jadi kita mengambil keputusan keluar. Jadi bila dah keluar dah apa ni dah masing-masing tak ada majoriti dan dia sama dia pula dah berantakan. Anwar Ibrahim nak tengok kesempatan itu dia dengan rakan-rakan dalam pakatan harapan buat keputusan Anwar Ibrahim jadi perdana menteri. Sebelum daripada itu bersatu pula tiba-tiba buat keputusan tarik diri daripada pakatan harapan. Dengan Azmin 11 Geng Azmin 11 Jadi Pakatan Harapan tidak lagi punya majoriti Dalam Dewan Rakyat Tinggal 92 Kita ingat Mahathir ni keluar daripada Pakatan Harapan Dengan Azmin Bentuk kerajaan baru dengan kita Rupanya dia cakap oh tidak Dah lah dia keluar daripada Pakatan Harapan Nak ambil balik Pakatan Harapan ni Duduk dalam kerajaan perpaduan So kita naik makin-makin bukan saja tuan-tuan pening pimpinan pening dengan mahdi mahdi sekali sebenarnya pening jadi bagi kita stand kita terlalu clear dalam pada itu Allah Subhanahu Wa Taala menunjukkan kepada kita dalam kecelaruan ini diberikannya ketenangan kepada kita sebab kalau parti bersatu ini bila dia keluar daripada pakatan harapan maknanya sekaligus negeri-negeri yang terbentuk dengan kehadiran Parti Bersatu ini Juga turut terjejas Tuan-tuan tengok apa yang berlaku Di Johor Siang tadi Semalam Dulian Mahmulia Tuanku Panggil semua ahli-ahli Dewan Negeri 56 ahli Dewan Negeri Diperintahkan hadir di istana Sebab Dengan keadaan politik Semasa menunjukkan Apa di Johor sudah tidak punya majoriti Panggil 56 Yang hadir 54 Yang tak hadir itu bekas kawan tuan-tuan Salahuddin Ayub dan seorang lagi pengurusi bersatu di negeri Johor Tuan-tuan mau ingat Parti bersatu ini Presidennya Tan Sri Muhyiddin Yassin Dan daripada 56 adun Johor itu Tan Sri Mohidin juga ADUN sebab dia selain ahli parlimen dia juga bertanding di DUN. Dan turut hadir di istana semalam termasuklah Tan Sri Mohidin Yassin. Dan Tan Sri Mohidin menyatakan kepada tuanku termasuk mereka yang lain daripada bersatu yang hadir bahawa mereka bersetuju untuk membentuk kerajaan baru bersama muafakat nasional. Tuan-tuan, sejarah dalam hidup kita dalam tempoh 2-3 bulan ni banyak sejarah tercipta. Beruntunglah tuan-tuan dan puan-puan. Tetapi bila sebut Johor ini, bila sebut bentuk kerajaan bersama muafakat nasional, satu lagi sejarah tercipta, buat pertama kali PAS yang ada satu wakil akan duduk dalam kerajaan negeri Johor. So inilah kita rancang benda lain Jadi benda lain Kita rancang sepatutnya Kalau jadi perubahan ni jadi di Kedah Sebab Kedah kita cukup kuat Tetapi rupanya bersatu hari ini pecah dua Berdua bukan bersatu lagi Bersatu di Kedah Dikuasai oleh Tun Bersatu di Johor Dikuasai oleh Tan Sri Mohidin Tetapi apa yang kita boleh lihat Tan Sri Mohidin ternyata sudah give up dan fed up pada Tun. Semalam semasa ucapan dia Tun sebut dan memak dan, dan single out Amno ini dia tak boleh terima. Dia sebut tentang kerajaan perpaduan, konsep kerajaan perpaduan di TV semalam. Dia bagi tahu tapi saya tak boleh terima Amno. Kecuali kalau Amno wakil rakyat dia keluar masuk parti lain suka hati dia je. Tetapi apa yang berlaku di Johor semalam menunjukkan Tan Sri Mohidin tidak bersama dengan beliau. Kalau tidak Tan Sri Mohidin tidak akan terima AMNO dan PAS. Malah ikut maklumat kita menteri besar Johor akan dilantik di kalangan pimpinan AMNO. Jadi di situ saja dah nampak konflik. Bagi kita apa yang berlaku di Johor memberikan kekuatan kepada pimpinan bersatu dan muafakat nasional untuk terus membentuk kerajaan negeri yang baru di beberapa buah negeri lain. So ini permulaan kepada perubahan yang lebih besar insya Allah. Apa yang saya boleh kongsi dengan tuan-tuan, saya kongsilah. Apa yang tak boleh itu, kita tuan-tuan tunggulah apa yang akan berlaku selepas daripada ini. Jadi ini suasana dia. Tun masih kekal dengan Kehendaknya nak membentuk kerajaan perpaduan Saya pun tak faham Pakatan Harapan Telah membuat pendirian Bahawa dengan sokongan yang ada pada mereka Mereka akan mencalonkan Datuk Sri Anwar sebagai Perdana Menteri Kita tengok tuan-tuan Pakatan Harapan ini 92 kerusi parlimen di tangan mereka 92 still short of 112 Dia syarat untuk menguasai dewan rakyat 112 barulah boleh jadi perdana menteri dan sebagainya dia 92 dah istiar jadi perdana menteri tak apalah itu satu hal tetapi daripada 92 ni kita kena tengok baik-baik daripada 92 ini ahli parlimen Melayu Islam cuma 33 ataupun 35% 64% daripada 92 adalah ahli parlimen bukan Melayu bukan Islam. Maknanya Anwar Ibrahim ni dia tak fikir tentang kekuatan politik Melayu Islam ni perlu diberikan penekanan, perlu dipentingkan bagi dia asal laku jadi perdana menteri. Kalau dalam keadaan yang sedia ada sebagaimana saya sebut tadi dominasi DAP dalam kerajaan yang dah ditumbangkan ini Bayangkan kalau masuk 64% Ahli parlimen bukan Melayu Bukan Islam yang menyokong Anwar sebagai Perdana Menteri Kalau berjaya bentuk kerajaan Lagi teruk kita tuan-tuan dan puan-puan. Tapi Anwar Ibrahim dia tak peduli So inilah jenis manusia Anwar Ibrahim Yang perlu kita halang Daripada jadi Perdana Menteri Tadi juga Tuan Dr. Mahathir menyatakan Sebelum daripada istana bagi keputusan Tentang interview Interview dah sekarang tuan-tuan ahli parlimen semua kena interview Termasuk Tok Guru kita Agung tanya siapa nak sokong siapa Nak bubah ke apa Sampai ke peringkat macam tu Sejarah Malaysia ni Dia bagi tahu Tuanku maklumkan kepada dia Untuk panggil sidang Dewan khas Pada hari Isnin ini dalam sidang itu nanti Ahli-ahli parlimen Ahli-ahli Dewan Rakyat Akan diminta untuk mengusulkan Nama Perdana Menteri yang baru Termasuk nama dia lah dia cakap Siapa saja yang memiliki majoriti Sini 112 Sekurang-kurangnya Maka dialah jadi Perdana Menteri kalau tidak ada yang memiliki majoriti 112 maka dewan rakyat akan dibubarkan kata Tun Dr Mahathir tadi setelah keluar daripada istana Jadi macam mana pendirian dan sikap kita Sebelum ni kita PAS dan AMNO setuju kalau tak ada jalan keluar yang lain bubarlah dewan rakyat biar kita hadapi pilihan raya umum Orang Gombak ni tak sabar-sabar kalau ada pilihan raya umum ni Tetapi itu option yang terakhir. Kalau ada option-option baru, maka kita PAS dan UMNO sentiasa terbuka. Sebab bagi kita yang penting Datuk Seri Anwar tidak naik jadi Perdana Menteri dan yang ke yang keduanya adalah DAP ini ditenang keluar daripada kerajaan. Jadi kita konsisten daripada mula krisis ini sampai ke hari ini kita konsisten insya-Allah. So apa yang akan berlaku kalau berlaku Isnin ini sidang khas, tuan-tuan dan puan-puan kita berikan mandat kepada pimpinan untuk decide. Ya, kalau kita ada calon lain, sudah pasti bukan Tun Dr Mahathir, maka kita tunggu dan lihat. Yang penting untuk kita ketahui bahawa pimpinan akan buat keputusan berdasarkan prinsip dan pendirian kita bahawa mempertahankan hak dan kepentingan Melayu Islam adalah priority. So itulah uh, apa yang berlaku pada hari ini, cumanya kiranya berlaku sampai memaksa diadakan pilihan raya umum, maka kita kena bersedia. Di peringkat Jabatan Pilihan Raya PAS Pusat telah mengeluarkan arahan supaya semua peringkat jentera pilihan raya PAS di seluruh Malaysia bersedia. Ini pilihan raya negeri tak ada ni Cuma pilihan raya parlimen Melibatkan 222 kerusi Kalau di Selangor 22 kerusi Termasuk parlimen gombak Termasuk parlimen yang berdekatan lah Di wilayah persekutuan dan di negeri Selangor So kedudukannya macam mana Kita muafakat nasional Kerjasama kita dengan AMNO Kena terus dipertingkatkan Alhamdulillah setakat hari ini tidak ada perkara yang AMNO putuskan sendiri ataupun PAS putuskan sendiri, semua kita putuskan bersama. Bismillah. Kerana masing-masing parti menyedari bahawa kita perlu memerlu antara satu sama lain. Kita sedari bagaimana saya sebutkan tadi, lepas pilihan raya umum, kuasa politik Melayu Islam ini telah mengecil. Dan kalau kita terus berbalah antara kita Maka selama-lamanya ia akan jadi mengecil Dan tidak mustahil kita boleh jadi Singapura kedua ya, Alhamdulillah Allah Subhanahu Wa Taala melorongkan Antara PAS dengan UMNO Walaupun kita berbalah dah lebih 60 tahun Walaupun apa yang tidak PAS katakan kepada UMNO Dan apa yang tidak UMNO katakan kepada PAS Tetapi demi memperjuangkan agama, bangsa dan negara Kita sanggup mengenepikan perbezaan kita Dan kita sanggup untuk bekerjasama Untuk menebus kembali apa yang telah hilang Tuan-tuan, DAP khususnya paling takut Kalau diadakan pilihan raya di peringkat ini Apabila berlaku muafakat nasional antara PAS dengan AMNO, yang paling takut adalah DAP. Sebab pilihan raya umum yang ke-14, DAP lah yang telah berjaya memecahkan kekuatan politik orang Melayu. Saya bagi contoh. Bila berpecah kuasa politik Melayu ini kepada tiga. Dalam pilihan raya umum yang lepas pecah tiga lah. Ada yang sokong calon Pakatan Harapan. Ada yang sokong Barisan Nasional. Ada yang sokong PAS. Satu contoh jelas di negeri Selangor yang tuan-tuan kalau tengok. Memang ini berlaku di seluruh negara. Don N2 sabak yang ditandingi dulu oleh Ustaz Solihin Mohi. Sebelum ni Ustaz menang dalam pilihan raya umum baru-baru ini bertanding tiga penjuru. DUN Sabak ni 85% Melayu. Antara DUN di negeri Selangor yang paling ramai pengundi-pengundi Melayu. 85%. Maknanya bukan Melayu sekitar 15%. Mana-mana tempat pun kalau pengundi minoriti dia 15% dia tak dapat mempengaruhi keputusan pilihan raya sebab yang majoriti ni terlalu besar. 85 orang Melayu dengan 15 orang Cina. Nak pilih pemimpin, sudah tentu orang Melayu menang dah. Kalau wrestling bertumbuk pun. Dia hantar 15 orang, kita ada 85 orang, mesti yang 85 menang. Masalah dia kita berpecah. Bila orang Melayu berpecah, sebagaimana berlaku di Don Sabah. Calon Barisan Nasional dapat 6000 undi. Calon PAS Ustaz Salehin dapat 6000 undi. Calon Pakatan Harapan pun dapat 6000 undi. Cuma dia lebih sikit sebab 15% bukan Melayu tadi solid bagi undi pada Pakatan Harapan. Kita dua berpecah 6000 6000. Kalau campur dua 12000. 12000 lawan 6000 dah tentu menang. Tetapi kita berpecah Maka inilah apa yang berlaku di seluruh Selangor dan di sebahagian besar di Malaysia kecuali daripada Pahang, Kelantan, Terengganu, Kedah. Yang lain begitulah keadaan dia. Parlimen Kapa, kalau kita letakkan satu calon, PAS dan AMNO bersatu, kita boleh menang Parlimen Kapa dengan 10,000 majoriti. Tetapi bila kita berpecah, inilah akibatnya. Kalau kita tidak bersatu lagi datang pilihan raya umum yang ke-15 makin mengecil kuasa politik Melayu Islam. Alhamdulillah Allah Subhanahu Wa Taala lorongkan dan pucuk pimpinan boleh duduk bersama dan akhirnya menandatangani piagam muafakat nasional dan inilah situasinya dalam keadaan kemelut politik pada hari ini. Bagaimana kalau pilihan raya umum diadakan hari ini? Harapannya kita bukan sahaja akan menang tetapi kita akan mencipta sejarah membentuk sebuah kerajaan Melayu Islam yang pertama di Malaysia. Ini bukan main-mainan. Tetapi syaratnya kita pas dengan UMNO di semua peringkat perlu menjalin kerjasama yang mantap dan erat demi untuk kita berjaya kembali menjulang panji-panji Islam insya-Allah. Di negeri Selangor saja saya nak bagi contoh kat tuan-tuan, Daripada sungai besar Parlimen di utara Sorry, Sabak Bernam, Sungai Besar, Tanjung Karang, Kuala Selangor, Kapa, Lima parlimen, kita menang ke lima-lima Bila kita campur, cantumkan undi PAS dan UMNO Bukan saja lima-lima parlimen tu kita menang Termasuk semua dun yang berada dalam lima kawasan parlimen ah, Itu baru sana, belum bawa maknanya semua kawasan majoriti Melayu di negeri Selangor ini kita akan berjaya merampas kembali insya-Allah. Jadi itu di Selangor tak termasuk di negeri-negeri lain. Kelantan, Terengganu untuk saat sekitalah sampai kita nanti akan keluarkan arahan rakyat yang berasal daripada Kelantan dan Terengganu yang duduk di luar tak payah balik Kelantan dan Terengganu. Nak lawan siapa di Kelantan dan Terengganu kalau Ahnu dan PAS dah bersatu? PAN ni tak payah lawan tiga penjuru pun hilang orang pertaruhan. Ha? Ahnu dah keluarkan arahan kepada jentera dia. Mereka yang mengundi di Kelantan dan Terengganu perlu menukar balik dan mengundi di negeri masing-masing. Di Selangor ni saja pengundi. Kelantan dan Terengganu yang balik ke kampung mengundi ramai tuan-tuan. Jadi kalau kita tidak balik Yang penting untuk kita menyelamatkan keadaan di sini Supaya kombinasi Kelantan dan Terengganu dan di sini Dapat menaikkan kita sebagai majoriti dalam Dewan Rakyat nanti insya Allah Maka kena tukarlah cepat-cepat So kita akan berunding dengan UMNO dari sudut pembahagian kerusi di negeri Selangor dan di seluruh Malaysia Formulanya telah kita Uh, perkenalkan di peringkat PAS Pusat dan kita akan berunding dengan AMNO dengan formula-formula ini. Antara lain yang boleh saya kongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan status quo di mana kerusi yang dimenangi oleh AMNO dan PAS kekal. Mana tak boleh kacau. Jangan tuan-tuan nak minta kerusi Tan Sri Anwar Musa. Tan Sri Anwar Musa kekal di kerusi dia. Jangan tuan-tuan nak minta kerusi Mat Said di Terengganu kekal. Begitu juga kerusi UMNO kecuali kalau ada request tukar suka sama suka. Yang selebihnya kerusi yang kita kalah, UMNO kalah, PAS pun kalah, maka itulah yang akan kita rundingkan. So yang lain tu kita akan uh, bincang sesama pimpinan dan kita nak terbit dengan formula yang terbaik di mana konsep muafakat ini bermaksud tolak ansur dan kerjasama oleh kedua-dua parti sebaik-baiknya contohnya di Selangor tiap-tiap kerusi parlimen itu ada PAS bertanding ada AMNO bertanding kan orang PAS ni pun bila ada kerusi yang dia tak bertanding langsung dia pun jadi letih sikit juga nak bertanam nak, nak bantu tu jadi kita faham kita mengharapkan AMNO juga turut faham yang penting kita berdua nak menang nak memastikan maruah agama bangsa kita dapat ditebus kembali jadi itulah situasi dia tuan-tuan saya bawa sengaja bawa kepada pilihan raya ini supaya kita tahu kalau terdesak sehingga dibubarkan parlimen maka inilah kedudukan dan harapan kita. DAP sangat bimbang perkara ini kemudian baru PAN disedar. Dia, dia dok action dia apa ni? Oh baru dia tengok. Rupanya kerusi yang saya sebutkan antara yang besar yang kita akan menang adalah kesemua kerusi PAN. Kecuali dua tiga parlimen Contohnya parlimen kota raja Dan uh, Beberapa parlimen lain Yang lainnya Dr. Hatta, Mahfuz, Salahuddin Apa semua semua akan bungkus Kalau PAS dan UMNO bersatu So yang akan mati Tak berkubu adalah PAN InsyaAllah Jadi inilah suasana dia tuan-tuan dan puan-puan Bagi kita balik kepada Apa yang saya sebut di awal tadi Bahaya dan ancaman DAP ini Perlu ditakani dan kita melihat suasana politik hari ini dengan konflik dan krisis yang ada pada hari ini Jika kita diberi peluang Maka kita akan berjaya mengikis dan menendang keluar DAP Kalau kita masuk dalam kerajaan Tetapi dengan syarat Bukan kerajaan yang Tuan Dr. Mahathir bayangkan Tetapi kerajaan yang asal yang kita nak bentuk Tanpa Datuk Seri Anwar, PKR dan DAP setepan of course lah Cuma last sebelum saya uh, berhenti ada di disebarkan oleh cyber trooper kita berkenaan dengan Salahuddin dan Mahfuz. Tonton masa kita sibuk mengumpul SD nak membentuk kerajaan bersama-sama Tun Dr Mahathir sebelum dia ada idea kerajaan perpaduan ni. Kita pas sign semua, AMNO sign semua masuk Datuk Seri Najib pun sahin juga. Lepas tu operator yang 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 menguruskan perundingan antara semua parti-parti ini bagi tahu jumlahnya jauh melebihi 112. Maknanya for sure kita akan berjaya membentuk kerajaan tanpa DAP, tanpa PKR dan PAN. Sebelum garis penamat dia ada yang bagi tahu selain daripada apa yang kita kumpulkan ini ada dua lagi yang turut sign perakuan bersumpah melalui Datuk Seri Azmin siapa dia kita dah cukup dah ni kumpul grup Azmin kumpul bersatu kumpul PAS kumpul AMNO kumpul GPS Sarawak, kumpul Sabah warisan Ahli kata dua daripada PAN Iaitu Salahuddin Ayub dan Mahfuz Omar Ini yang pertama didedahkan dalam ceramah Cyber Trooper dah bawa keluar Jangan sampai kita tunjuk perakuan bersumpah itu kepada rakyat Inilah dia pengkhianat besar Dan sini pun dia nak makan, sana pun dia nak makan Hari ini dok action oh cakap ini apa kerajaan PAS pas ni nak jadi menteri apa tu dia rupanya takut nak hilang jawatan ha, tak dapat pencen jadi inilah perangai orang pan ini tapi tak apalah kita pun malas nak cakap bahasa dia tak minat kita nak bercakap bahasa dia tetapi begitu jugalah dalam pembentukan kerajaan-kerajaan negeri ini dalam kita berunding untuk nak mencukupkan majoriti di Kedah di Melaka dan di Perak pun ada cerita wakil daripada PAN ini minta diambil kira. Satu dua nak ikut kita. Kita kalau setakat nak cukupkan koram okeylah. Tapi nak minta jawatan tu kalau saya tanya orang PAS ni tambah orang gombak ni nauzubillah lah, lah. Tadi kita bincang ha, ini silingan sikitlah di Johor. Sebelum daripada kita cukup majoriti tadi ada daripada DAP nak masuk dia masuk tu tak apa tuan-tuan Masuk tu maknanya kalau dia daripada DAP Maka dia otomatik keluar daripada DAP lah Kita tanya siapa Dia kata siapa tu DAP Melayu Johor Sheikh Omar Pimpinan kita yang duduk dalam mesyuarat Bila sebut nama Sheikh Omar Semua Tegamam Dia kata kalau Sheikh Omar ni bagi free pun kita tak nak ini pengkhianat paling besar yang PAN tu dah tentu pengkhianat Ini orang PAS masuk DAP Lagi besar pengkhianat dia Level dia terus Neraka yang paling tinggi kot Ustaz Imran <laughs> ha, Jadi ini suasana dia tuan-tuan Rupanya dalam pada kita menyatukan Parti-parti politik Melayu Islam ni Ada juga yang nak melukut di tepi gantang So ini Allah tunjukkan ini dia Penderhaka-penderhaka ni Ya Allah tunjuk secara hidup karakter mereka. Jadi saya rasa cukuplah sekadar itu tuan-tuan dan puan-puan. Ya, ya, ada soalan juga. Okey okey okey. Kenapa saya tak mau sebut? Selangor ini masalah dia kita ada 50 56 lah. 56 kerusi dun PAS ada satu saja UMNO ada lima Maknanya enam Lima puluh Pakatan Harapan enam Kita Tetapi advantage-nya ada PKR Kalau saya tak silap dalam 21 20 sebab Menteri Besar Pro Azmin kan Daripada 21 tu 11 Pro Azmin Maknanya separuh dia tak dapat lebih daripada itu. So, kira yang pro Anwar, kira di yang besar 16, kira pan yang agak besar juga di Selangor ni, kita masih kekurangan dalam 6 kerusi untuk membentuk kerajaan negeri. Tapi uh, menteri besar jika terdesak punya kuasa untuk meminta membubarkan dewan. Tapi tak tahulah menteri besar ni dia sebab akidah Azmin Ali ni kan tak tahulah mana sama ada mereka ada kekuatan atau betul Azmin pun yang sebelas yang keluar dengan beliau daripada pakatan eh, daripada PKR ni pun satu dah pusing balik ahli parlimen terberau tak silap saya yang Cina satu dah post kat Facebook dia tak bersama Azmin tapi padam balik Maknanya semakin hari semakin mengecil dan kita bagi tahu kepada kawan-kawan kita daripada grup Azmin ni cepat-cepatlah buat keputusan Jangan lagi berharap pada Tuan Dr. Mahathir ni. Kalau nak bersama-sama dengan kita, buat keputusan cepat-cepat. Kalau tidak, kau pun satu-satu tinggal kau dengan Zuraidah dua orang je dalam Azmin 11 yang asal. Oh, ini situasi dia. Selangor ni tak apa bagi kita. Sama ada uh, kita terus mem, sama ada kita menghadapi pilihan raya negeri ataupun kita bertahan sampai tiga tahun lagi. Sebab yang penting di Selangor ini pengukuhan kerjasama antara PAS dan AMNO yang sedang giat berlaku sekarang ini di seluruh kawasan 22 kawasan. Kita pertingkatkan lagi tuan-tuan dan puan-puan sebab kita pun kalau setakat AMNO ada 5 kursi dan PAS ada 1 kursi, kita bentuk kerajaan negeri dengan majoritinya daripada bersatu dan PKR Azmin kita pun tak berapa selesa sebenarnya. Biarlah kita menang dengan kekuatan kita dan kemudian bentuk kerajaan bersama. Jadi untuk Selangor ni kita tak berapa beri tempuan sebab dalam keadaan kita yang kecil tetapi kita memperkasakan kedudukan kita selepas daripada ini insya-Allah selepas Johor jatuh ini tengah hari tadi Perak sudah menghadap tuanku dan kita mengharapkan selepas Perak Kedah kita dapat yakinkan akhirnya Melaka So ini antara negeri-negeri yang walaupun kita tak dapat selesai di peringkat pusat, sekurang-kurangnya negeri-negeri ini akan memberikan kekuatan kepada kita untuk meraih kemenangan yang lebih besar lepas ini insya-Allah. Jadi cukup sekadar itu tuan-tuan dan puan-puan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala bersama-sama dengan kita. Allah Subhanahu Wa Taala merestui kerja kita dan akhirnya yang lebih penting Panji-panji Islam akan dapat tertegak dalam negara kita yang tercinta. Terima kasih kepada Ustaz Imran dan uh, Pas Gombak. Uh, Mudah-mudahan kita berjumpa di masa yang lain, insya Allah. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada Tuan uh, Haji Masahir uh, dan. Uh, Seterusnya ah, Okey ah, kita menjemput uh, ah, Ustaz Imran untuk menyampaikan cenderah hati kepada kedua-dua ahli panel kita Dengan segala hormatnya dipersilakan Gambar-gambar ah, Okey dan satu lagi kepada Pak Haji Zahir. Maka uh, insya-Allah sebelum kita bersurai uh, apa yang telah saya sebutkan tadi, kita akan uh, mohon kerjasama untuk kita sediakan uh, pelekat yang telah disediakan oleh a uh, penganjur